Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat malam. Pada malam ini saya begitu bertuah sekali kerana dapat berucap di sini dalam satu tajuk yang begitu sinonim dengan kita semua, yaitu mengenai hantu. Namun di sini saya bukan ingin berdialog seperti Encik Sabri. Bagus, saya memuji. Namun di sini saya ingin menjurus kepada mengapa kita takut hantu. Kenapa kita sering berfikir pasal hantu? Saya teringat pada waktu saya bersekolah dahulu. Apabila saya terkejut, seorang kawan menghampiri saya. Dia bercakap dia jumpa dengan hantu. Saya bertanya, macam mana hantu tersebut? Rambutnya panjang. Bagaimana kamu melihatnya? Dia berada di belakangku. Saya bertanya, macam mana kamu boleh melihat sedangkan hantu berada di belakang kamu? Dia kata dia nampak. Ini menunjukkan kita semua begitu memikirkan pasal hantu. Walaupun kita tak nampak, tapi kita menunjukkan seolah-olah kita melihat hantu. So di sini, jadi di sini saya ingin mengumpaskan 3 sebab mengapa kita selalu memikirkan pasal hantu. Salah satu sebab adalah kita berada di tempat yang sunyi. Kita bersendirian. Kita tiada orang di sekeliling kita. Dan kita merasakan seolah ada roh yang sedang menghampiri kita. Dan roh itu sebenarnya sudah bukan berada di sekeliling kita, tapi kita berasa. Mungkin melalui pengalaman orang lain, mungkin melalui penceritaan orang lain, membuatkan kita percaya wujudnya roh. So kita rasa, oh, hantu ada di situ. Hantu ada di sekeliling kita. Sebab pertama, sunyi. Sebab yang kedua, gelap gelita. Bayangkan saudara-saudara semua, apabila kita berada di sinaran terik matahari, tiba-tiba ada pucung sedang meloncat. Adakah kita ketakutan? Adakah kita berlari? Saya rasa tidak. Tapi bayangkan, waktu gelap, sunyi, tiba-tiba ada pucung, kita nampak sayu-sayu. Bagaimana keadaan kita pada masa itu? Kita boleh lagi senyum? Ataupun takut? Atau menggigil? Saya pasti pengsan. Sebab yang kedua, apa tadi? Gelap. Dan sebab yang kedua yang saya ingin bagi adalah tempat kita mengunjungi suatu tempat yang tidak kita biasai. Saya bagi contoh. Kita biasa tinggal di bandar. Karena kita berkunjung di kampung. Sudah tentu apabila kita berada dalam satu perubahan persekitaran yang kita tidak biasa, sudah tentu kita akan memikirkan sesuatu yang tidak logik, seperti hantu. Kita selalu tidur dalam bilik yang cerah, aircon, TV. Tiba-tiba kita berkunjung di sebuah kampung yang usang, kedengaran ayam berkokok, burung berkiut-kiut, bersiul, berlalang. Dan ini menyebabkan, suasana itu menyebabkan kita memikirkan sesuatu yang tidak normal. Hantu. Kita fikir hantu. Bayangkan. Kita bayangkan, kenapa orang asli yang berada di dalam hutan, begitu biasa dengan hutan dan tidak takut pun dengan hantu. Sebab itu adalah persekitaran mereka. Mereka telah biasa dalam hutan. Bayangkan kalau orang asli berada dalam hutan, berpindah ke bandar. Mereka akan takut mengenai hantu, kerana itu bukan persekitaran mereka. Tapi apabila mereka sudah biasa, mereka merasakan mereka sudah dengan persekitaran sudah berada dalam satu keadaan yang sama dengan persekitaran, environment, maafkan saya. So ini sudah menjadi perkara yang biasa dan perkara yang jadi normal untuk kita semua. Itu adalah sebab-sebab mengapa kita takut kepada hantu. 3 sebab saya ingin bagi. Sudah tentu banyak lagi sebabnya, kerana saya ingin menjurus kepada poin yang kedua adalah apakah faktor-faktor yang kita selalu berfikir tentang hantu. Apakah faktor? Tadi sebab kita takut hantu, sunyi, gelap, persekitaran. Ini adalah faktor. Mengapa? Kenapa kita selalu berfikir pasal hantu? Sebab yang pertama adalah persekitaran juga.
persekitaran. Persekitaran yang saya masukkan di sini bukannya tempat tinggal, tetapi persekitaran itu adalah kita daripada kecil hingga ke dewasa, kita sering diajar, kita sering diceritakan dengan cerita-cerita yang bukan-bukan, cerita hantu, cerita pontianak, zombie. Sekarang ni zombie, walaupun Melayu tidak ada hantu zombie, tapi kerana filem Melayu sudah takut dengan zombie. Itu zombie. Dan sebab yang kedua tadi persekitaran. Sebab yang kedua adalah pendidikan. Pendidikan yang tidak formal. Pendidikan tidak formal ni menjurus melalui pengalaman sendiri, melalui tontonan televisyen, melalui internet. Dan ini semua menjurus kepada pemikiran yang tidak sihat, pemikiran yang negatif. Pemikiran negatif ni tidak bagus kerana dia menjurus kepada sesuatu yang tidak baik. Dan sebab yang seterusnya adalah kerana masa kita tutup adalah sikap diri sendiri. Mengapa saya tekankan di sini sikap diri sendiri? Kerana saya lihat bila seorang individu tu takut mengenai hantu, kalau dia dengar suatu tempat ada hantu, mereka tak nak pergi tempat tersebut. Kerana dalam diri mereka sendiri, mereka takut dengan hantu, mereka percaya dengan hantu, mereka takkan pergi. Tapi jika mereka yakin pada diri sendiri, mereka percaya tak ada hantu, tiada yang boleh menyekat diri sendiri daripada melakukan sesuatu, sebab itu mereka akan pergi. Motivasi diri sendiri. Kita semua selalu dikerumuni oleh pemikiran negatif yang membantukan kita semua. Dan salah satu cara sebagai penuntutnya untuk kita menghindari semua pemikiran-pemikiran negatif ini, saya berikan dua cara. Yang pertama adalah sedar. Kita harus belajar. Kita harus tahu apakah itu definisi hantu. Kita tahu hantu itu rambut panjang, matanya merah, taringnya panjang. Dan kalau hantu yang pucung, berbalun, loncat-loncat. Kita sering berfikir demikian. Tapi apakah hantu sebenarnya? Kita semua betul sedar hantu adalah satu benda yang bukan untuk menakutkan kita. Kita sebagai orang Islam harus percaya hantu adalah untuk menyesatkan kita, menarik kita ke arah sesuatu yang tidak baik. Sesudah tentu mereka membuat cara memujuk. So hantu yang kita takut sebelum ni adalah satu penerapan yang dilakukan oleh orang tua-tua untuk pada asalnya untuk kebaikan kita, untuk tidak melakukan sesuatu. Sebagai contoh, mak kita memesan jangan pergi ke belakang rumah waktu senja, bukannya kerana ada hantu, tapi suruh naik mandi tidur. Itu adalah salah satu cara yang digunakan orang dahulu. Tapi penerapan demi penerapan menyebabkan kita percaya hantu itu wujud dan menerap dalam diri kita. Yang pertama sekali kita harus belajar untuk melawan semua pemikiran negatif. Yang kedua, kita harus bersama-sama menyeru kawan-kawan, adik-beradik, sanak saudara, menyeru semua sekali, buangkan sikap negatif ini. Jangan fikir benda yang bukan-bukan. Kita harus fokus kepada sesuatu. Jangan biarkan benda yang negatif ini menular, menyebabkan kita selalu berfikir yang bukan-bukan. Sebagai contohnya, pelajar sekolah menengah 7 bangunan dikatakan histeria. Histeria selalu dikaitkan dengan hantu. Tapi melalui pemikiran saya tidak melihat di situ. Mungkin ada dari segi psikologi, dari segi sains yang menyebabkan mereka berfikir demikian. Yang mengherankannya saya ambil masa sedikit, fenomena histeria ini berlakunya pada musim peperiksaan. Kalau tak berperiksa, tak ada histeria. So ini bermakna yang menyebabkan histeria itu bukannya hantu, tapi peperiksaan. Sekian dulu ucapan daripada saya. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.